Ni ayah kena jawab jujur. Kenapa? Ayah suka Mikha. Yeen suka Mikha eh? Ayah tanya ayah. Yeen suka Mikha eh? Madu je lah. Yeen tanya. Yeen suka Mikha. Okay. Korang ayah yang suka. Yeen yang suka Mikha. Yeen boleh jadi madu ke? Madu tu apa? Jadi nombor dua. Madu tu yang macam kita bubur dalam ayak ke apa. Yeen nak jadi nombor dua manis tu. Nak jadi bini nombor dua. Ayah. Oh, soalan ni? Oh, sama. Ayah nak ada madu? Sama. Tak mau. Sama. Faham? Anak ayah, pun tak nak ada madu. Mikha nak phone dekat poket ayah. Phone? Phone. Tak minta phone pula. Bila? Phone Mikha dekat poket ayah tu. Eh, jangan ayah ada asap. Mikha. Jangan ada asap. Terpegang lah. Sorry lah, nanti kena samak. Jangan bongok, nanti kena ban. Asal kena samak. Woi, gangster tau. Apa maksud you, samak? Tak, aku rau. Habis lah, Mio. You nak pegang phone, abis terasa samak? Mio je. Wow. Tapi dia meraju. Asal motor. Serius lah, you nak samak. Tak, main je. Serius lah. Main je. Cik. Ye, yeah, Mikha meraju. Mikha. Mikha meraju. Main. Kau tak main? Main gila. Tadi. Main dah. Aku skor satu gol tadi. Kau tanya kiss. Okay. Kiss. Aku tak layan. Tipu. Kiss. Aku main tadi kan? Tipu. Apa? Cikgu PT mana boleh beraju? Ya Allah. Kau tengok penuh. Aku main. Mikha okey lah. Penuh ni. Mikha beraju. Takut. Jangan dia berubah. Okey lah. Jangan beraju. Okey lah. Okey. Tipu. Ya, okey. Kan saya tipu juga. Supaya okey.